Uh, sebenarnya kerajaan amat perhatian tentang perkara ini Dan kita amat uh, bimbang jika berlaku lagi brain drain ya, dengan dengan izin uh, Iaitu doktor-doktor pakar berhijrah keluar Yang pertamanya kerajaan uh, pada 2008 telah mengujudkan satu jawatan kuasa khas Ini untuk fokus uh, khusus kepada doktor-doktor yang kontrak Seperti uh, mana kita telah bincang hari ini tentang pakar yang kontrak, umpamanya. Iaitu, uh, bagaimana dapat di, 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 baikkan lagi uh, dengan keadaan uh, sekarang ni dalam jangka pendek, jangka sedang dan jangka panjang. Jadi, fokusnya adalah, pertama, khususnya untuk doktor yang di bawah tu ialah peruntukan yang setara dengan HLP. Keduanya, jawatan tetap untuk tambahan pada new facilities dan juga fasiliti yang telah naik taraf. Dan, uh, juga menyediakan job ataupun pekerjaan kepada kementerian-kementerian lain, agensi dan swasta. Yang ketiganya ialah pindaan akta. Pindaan akta ini melibatkan akta perubatan atau pergigian 1951 dan juga akta farmasi 1950. Bagaimana tentang latihan siswaza, bagaimana tentang latihan, latihan kepakaran dan juga khidmat wajib. Dan juga kerajaan sedang mempertimbangkan, membincangkan JPA tentang pindaan akta pencen 1980 supaya menjadi lebih baik lagi. Jadi ini benda, benda yang telah dilakukan oleh kerajaan. Dan juga kalau kita dapat lihat hari ini, saya nak ucap tahniahlah kepada pakar-pakar yang masih lagi bersama-sama dengan kerajaan hari ini. Karena ini satu pengubahanan yang besar, satu tanda uh, apa tu uh, ke, ke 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 kesetiaan yang hebat. Saya ucapkan tahniah. Kerajaan mem, melakukan beberapa perkara ini melibatkan uh, penambahbaikan kepada pakar-pakar. Pertamanya, bayaran insentif pakar dinaikkan sehingga 3000. Ah, ini, ini insentif. Yang keduanya, bayaran elang kerja luar ataupun uh, on call eh, dinaikkan daripada 2 uh, pada hari biasa 230, cuti umum 250. Ketiganya, insentif penempatan pakar-pakar yang sudi pergi ke uh, Sabah dan Sarawak. Eh, malah uh, kalau di kawasan bandar diberikan 2000 kalau kawasan luar bandar diberikan sehingga maksimum 2500 Keempatnya ialah pakar-pakar juga dibenarkan buat lokum. Seperti juga doktor-doktor yang lain. Dan yang kelimanya, mereka-mereka yang melakukan pembedahan uh, elektif uh, pada hari cuti umum hari Sabtu, diberikan ganjaran uh, insentif khas sebanyak RM200 satu jam. Kenamnya, juga kerajaan melaksanakan full paying patients. Bermaknanya, ada 10 hospital KKM yang melaksanakan full paying patient. Bermakna doktor-doktor ini -doktor boleh mendapat pendapatan tambahan jika ada lebih kerajinan untuk bekerja dan pesakit-pesakit ini -pesakit membayar untuk doktor-doktor pakai ini. Yang tujuhnya, kenaikan pangkat. Ah ha, ini bercakap tentang kenaikan khususlah kepada apa yang YB Kuala nak tanya tadi. Kenaikan pangkat lebih cepat berdasarkan tempoh perkhidmatan ataupun time base dengan izin yang dimulakan pada tahun 2010. Contohnya, bagi pegawai perubatan yang diwatakan sebagai pakar dan telah berkhidmat selama 9 tahun, mereka boleh dipertimbangkan kenaikan pangkat terus ke grade UD54. Yang ke kelapannya, menambah baik kenaikan pangkat pegawai perubatan pakar dengan memperkenalkan grade lapisan pakar perubatan UD56 mulai 2017 dengan penambahan emolumen sebanyak 2,000 sebulan. Kesembilannya, memberi peluang kepada pakar-pakar untuk melanjutkan kepakaran ke sub hasap kepekaran. Yang ini diberi peluang dan juga peluang untuk latihan di luar negara bagi kursus-kursus yang pendek. Tuan yang betul. Sekali lagi saya ingin mengucapkan tahniah kepada dan berterima kasih banyak kepada pakar-pakar yang masih ada di kerajaan di KKM dapat membantu kerajaan hmm. untuk menyelesaikan masalah pesakit dan rakyat Malaysia sekaliannya. Terima kasih.